Ayo. Hari Ashura selamatkan dan selain mereka yang ini ditenggelamkan. Dan bahtera tersebut disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Fir'aun, yang mana kita lihat ceritanya banyak disebutkan dalam akan puasa pada hari Ashura, yang mana puasa pada hari Ashura pada awal Islam adalah wajib. Nabi SAW apabila hijrah ini ke Madinah, belum lagi ada puasa Ramadan. Maka puasa Ashura merupakan puasa yang diwajibkan. Tetapi setelah ini datang kewajipan yang dibuat puasa Ramadan pada 2 Hijriah, maka Nabi SAW ini mengatakan barang siapa yang nak puasa pada hari Ashura, dia boleh melakukannya. Barang siapa yang tidak mahu ini puasa yang mana, maka ini adalah apa yang dimaksudkan dengan hari-hari Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah mengingatkan Nabi SAW untuk mengingatkan kepada umatnya akan hari-hari Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini menunjukkan kepentingan yang dibagi kita hari ini untuk mengingati satu dengan yang lain, untuk kita melakukan solat malam, dan kita melakukan solat dan kita munajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada perkara yang sangat ditekankan pada waktu-waktu ini adalah istighfar. Jadi waktu sahar ini, waktu sebelum subuh ini, dia adalah waktu yang sangat digalakkan kita istighfar. Sebab nas daripada Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu Wa Taala apabila menyifatkan hamba-hamba yang bertakwa, Allah mengatakan wabil asharihum yastaghfirun. Yani pada waktu-waktu sahar, yani waktu sahar ini maksudnya waktu sebelum subuh. Apa yang mereka lakukan? Yastaghfirun. Mereka meminta pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah sama-sama kita meletakkan keazaman untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taubatan nasuha, yang mengampunkan segala dosa kita yang telah kita melaksanakan, sama ada kita mengetahui ataupun tidak mengetahui, sama ada dosa itu adalah dosa yang zahir ataupun dosa ini yang batin. Kita berdoa mudah-mudahan Allah mengeluarkan kita ini daripada kegelapan maksiat kepada cahaya ketaatan, daripada kegelapan daripada kegelapan ini kepada cahaya iman. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa menjaga kita daripada segala bala, daripada segala bencana, daripada segala musibah, daripada segala azab di dunia dan akhirat. Maka perkara ini yang kedua, hari Ashura juga terjatuh pada bulan daripada bulan haram, iaitu bulan Muharram. Dan bulan Muharram ini dia ada daripada bulan-bulan haram. Ini maksudnya bulan-bulan yang mana Allah Subhanahu Wa Taala menggandakan pahala, dan Allah Subhanahu Wa Taala yakni memberikan kebaikan ini besar kepada mereka-mereka yang taat ini kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah sebagai seorang muslim, sekali lagi ingin saya ingatkan diri saya sebelum ini saya mengingatkan yang lain. Sebagai ini seorang muslim, kita yang ini merasa bahagia disebabkan nikmat ini, yakni Allah memberikan kepada kita Ashura, memberikan kepada kita Muharram, memberikan kepada kita Ramadan, memberikan kepada kita hari-hari seperti ini. Sebab ini hari-hari yang mulia, yang mana kita dapat anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah sentiasa nak memberi, tetapi kita ini, adakah ini dalam hati kita ini semangat yang ini untuk kita meminta? Kita berhadapan yang ini dengan Tuhan yang pemurah, Tuhan yang ini yang mendengar apa yang kita memintakan, Tuhan yang ini yang selesaikan segala kita punya masalah. Maka apa yang perlu kita lakukan adalah perlu ini untuk kita menarik khazanah Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini kalau kita menghadapi masalah, ini adalah masanya kita berdoa, ya Allah, aku sedang menghadapi masalah pekerjaan ini ataupun masalah kewangan. Aku tidak ada wang yang cukup, ya Allah. Aku perlu melakukan begini dan begini. Walaupun ini ada orang mengatakan, tapi Allah mengetahui segala. Memang ini Allah mengetahui segala-galanya. Tetapi bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita menceritakan akan apa yang kita sedang menghadapi, maka ini adalah daripada tanda ubudiyah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah suka kepada perkara ini. Jadi hendaklah kita faham ya. Sebab ada orang ini mengatakan kalau kita tak doa sekalipun Allah sudah mengetahui apa yang kita perlukan. Memang betul ini Allah sudah mengetahui,
Akan tetapi kita harus faham, dalam masa yang sama Allah Subhanahu Wa Taala dia suka yakni kepada tawajuh ataupun doa yang dilakukan oleh hamba-Nya. Kadang-kadang disebabkan doa kita Allah mengkabulkan. Yakni Allah dia nak memberikan, maka apabila kita berdoa dan dia suka yakni kepada cara yakni kita meminta kepadanya, maka itu menjadi sebab yakni dia menurunkan rahmat-Nya dan anugerah-Nya, menggembirakan hati ahli keluarga kita dengan membelanjakan mereka dengan makanan ini dan minuman ataupun yakni benda-benda yang akan menggembirakan mereka. Ini juga adalah daripada sunnah pada hari Ashura, merapatkan silaturahim, menziarahi anak yatim dan merusap ini kepala mereka. Ini juga ini dilakukan pada hari ini Ashura. Jadi insya-Allah taala kita cuba yakni melaksanakan, mengatakan itu adalah daripada jinayah yang besar, apalagi yakni membunuh manusia-manusia yang dicintai oleh Nabi SAW. Jadi kita lihat dalam masa yang sama, sebahagian yakni orang Islam juga yakni memperingati yakni kisah tentang Karbala. Cuma ada mungkin yakni yang menanyakan kenapa yakni kita di Singapura ataupun secara umum apa yang dikenali yakni sebagai Sunni, kita jarang yakni mengkisahkan tentang apa yang berlaku di Karbala. Sebenarnya saya tak ada plan untuk membicarakan ini. Maka dikenakan juga ini kesilapan, berlaku peperangan di antara mereka. Kita tidak menafikan ini sejarah. Ada kesilapan yang dilakukan, akan tetapi mereka dimaafkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tak perlu ini bagi kita ini untuk membicarakan ini tentang kefasikan mereka ini tidak fasik ataupun mereka telah kufur yang daripada mereka. Jadi disebabkan berlaku benda-benda seperti ini, maka ulama-ulama kita mereka takut kalau sekiranya orang awam terkesan dengan fahaman yang bahaya ini. Bahagian yang digalakkan kita mengetahuinya, digalakkan kita mengamalkannya seperti yang puasa dan sebagainya. Dan dalam masa yang sama juga ada yang sejarah yang dikenali ini sebagai sejarah yang hitam. Maka sebagai seorang mukmin, kita mengambil apa yang baik dan kita mengambil iktibar atas apa yang berlaku pada zaman ini dahulu, dengan kita mempelajari kesilapan-kesilapan yang berlaku. Pada minggu yang lepas kita masih sedang membicarakan berkenaan dengan faraid. Jadi sebelum ini kita masuk kepada pengajian yang kita akan masuk sekarang, kita minggu lepas kita dah habis bab faraid. Penulis Al-Imam Ibn Qasim dia membagikan bab ini dengan dua bahagian. Pertama sekali faraid, kedua adalah wasiat. Itu sebab dia menamakan bab ini Kitabul Faraid wal Wasaya. Dia adalah kitab faraid dan juga wasiat. Jadi kita telah membicarakan bahagian yang pertama, adik-beradik lelaki dan juga tidak ada sesiapa yang melakukan taksib ini ke atasnya daripada adik-beradik yang lelaki, ataupun dia tidak ada adik-beradik perempuan yang lain, mereka mendapat 2/3. Dan selepas itu kita ada ukhti ab pun adik ni, yang mereka juga ini ada bahagian mereka daripada harta warisan, iaitu 1/6 ini dengan syarat-syarat ni. Sekarang ini kita lihat ini kepada apa yang disebutkan oleh penulis ini di sini. Sebelum itu ini penulis ini mengatakan wa arba'atun yarithuna duna akhawatihim. 4 golongan yang mereka mewarisi, tetapi adik-beradik perempuan mereka tidak mewarisi. Yang ni penulis ini membicarakan ini tentang masalah asabah bil ghair, yang mana kalau sekiranya kita ada anak lelaki dan anak perempuan, jadi ini ada asabah. Kita mengatakan anak lelaki mewarisi, anak perempuan juga mewarisi. Anak lelaki yang mendapatkan 2 bahagian, anak perempuan yang mendapatkan 1 bahagian. Kalau ada adik-beradik lelaki dan perempuan, adik-beradik lelaki mendapatkan 2 bahagian, adik-beradik perempuan dapat 1 bahagian. Ini yang kita maksudkan, yakni
lelaki mewarisi, yang perempuan juga mewarisi. Tetapi ada keadaan yang mana lelaki mewarisi tapi adik-beradik perempuan dia tidak mewarisi. Seperti apa? Maka dia mengatakan al-a'mam, yakni pakcik sebelah bapa. Sekarang satu orang yang meninggal dunia, yang misalan dia meninggalkan anak perempuan dan pakcik. Anak perempuan dan pakcik. Anak perempuan mendapatkan separuh. Maka pakcik asabah, yang baki diambil oleh pakcik. Pakcik sebelah bapa. Kalau sekiranya pakcik ini dia ada kakak perempuan, kakak yang ni, adik-beradik perempuan, dia ada kakak ataupun adik perempuan, adakah kakaknya mendapatkan warisan? Yang mana kita mengatakan sekarang pakcik ni asabah, betul ke tidak? Dia mengambil yang ni, yang baki ini kepada anak, yang ni kepada abang, yakni kita punya nephew, yang ni. Dengan faslun fil wasiyah. Faslun yang ni fil wasiyah. Sekarang yang ni kita akan membicarakan yang ni tentang wasiat. Bab ini wasiat. Ini kitab Abi Syuja' ya. Ini dia. Sekarang yang ni kita lihat, penulis ini mengatakan wasabaqa ma'naha lughatan wa syar'an. Yang ini berkenaan dengan wasiat ini pada awal kitab, pada awal bab ini faraid, dia telah menerangkan maksud daripada wasiat dalam segi bahasa dan juga dalam segi syarak. Jadi maksud ini dalam segi bahasa dia adalah sesuatu yang menyambung. Sesuatu wasiat ini daripada wassa, yakni sesuatu ini yang menyambung. Dalam segi syarak, penulis ini mengatakan dia adalah ini, kalau kita lihat ya dalam kitab dia mengatakan wal wasaya jam'u wasiyatin, yakni wasaya jamak bagi wasiyah. Min wasaitu syai'a, wasaitu syai'a bisyai' idza wasaltuhu. Jadi maksud ini daripada wasiat dalam segi bahasa adalah menyambung, yakni aku menyambung satu dengan benda yang lain, benda ini dengan benda yang lain. Wasaitu asyai'a bisyai' idza wasaltuhu bihi. Wal wasiyatu syar'an, yakni yang penting adalah dalam segi syarak. Perkataan ini wasiat dia mengatakan tabarru'un bihaq, yakni tabarru', yakni maksudnya yakni memberikan ini seperti apa? Seperti yakni memberikan orang lain ini sesuatu. Dengan yakni sesuatu yakni hak yang dimiliki lima ba'dal maut, supaya diberikan yakni selepas yakni maut, selepas yakni meninggal dunia. Dan seperti mana yang kita maklum, yang mana kita pernah membicarakan, dibolehkan seseorang itu dia memberikan wasiat dengan sesuatu yang diketahui dan juga dengan sesuatu yang tidak diketahui. Seperti apa? Maka sekarang ini penulis ini memberikan misal kallabani fi dir'i, dan berkenaan ini dengan perkara yang tidak ada juga dibolehkan kita melakukan wasiat. Jadi seperti apa dia mengatakan, kal wasiyati bitamr, kita tidak boleh ini melakukan jual beli dengan perkara yang majhul, yang perkara yang tidak diketahui. Boleh tak kita jual beli ini seperti misal tadi, susu ini dalam ini perut ini binatang. Macam mana ini kita tahu berapa banyak susu? Kalau saya mengatakan saya jual susu ini dengan harga sekian, sepertiga yakni harta. Wuqifa zaidu ala ijazatil warasatil, pada minggu yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.